Ikan, berapa? Pun. Kejana nak. Kejana. Ku nak si jana. Ba-ba-ba. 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 Ani sini ba-ba-ba. Ini ke ba-ba? Ba-ba. Lucky ba-ba sini. Shuna baba chini, lucky baba chini, shuna baba chini, oh, ah, oh, kusi baba, lucky baba kusi, takkan kusi ni baba. Paling betul lah tu boleh. Mau apa? Mau apa kan? Tak kena jeep pun. Ba? Baba ikan. Ini baba. Kamu tengok ni. Oh, bapa, mo, tak lengkap lagi bapa, tak lengkap lagi bapa. Kusi ke? Kusi lagi bapa ni. Ama bapa kecil lagi bapa tu dia kusi ses lagi. Kusi ses lagi, bapa. Ikan bapa. Oh, bapa. Oh. Baba, ikan. Oi, baba. Oi, ikan. Oi, baba. Mo. Budak mo baba. Mo, mampar. Usah, baba, baba, baba tak jangan, baba tak jangan aku.